Yang saya hormati yang berhormat Datuk Seri Taki Yudin Yang berhormat Ustaz Ahmad Fadli Yang berhormat Wan Ahmad Faisal Yang berhormat Haji Wan Rohimi Dan tuan-tuan dan perempuan Terima kasih jemput saya tuan-tuan Hari ini kita bertuah Sebab kita ada pemimpin-pemimpin dalam parlimen dan dun tuan-tuan Yang selalu bawa isu Selalu dalam FYP saya Saya tengok dalam TikTok Datuk Taki, YB Fadli dengan YB Waf eh. Tapi bila dia orang tanya soalan tuan-tuan dalam parlimen, Anwar tak boleh jawab. Betul tuan-tuan? Dia jawab benda lain. Bila YB Fadli tanya menteri berkenaan dengan digital eh, dia bukan nak jawab soalan. Dia koyak apa? Betul tuan-tuan? So mereka ni tak menjawab soalan. Lepas tu koyak. Lepas tu apa benda cakap macam-macam pada kita. Eh? Soalan yang dilampirkan oleh YB Taki pun dia tak jawab. Eh? Banyak dia tak jawab. Lepas tu dia keluar dewan. Eh? YB Waf tanya macam-macam soalan. Sampai dia pun gantung dewan berapa lama tuan-tuan. Tapi kita lawanlah dekat situ tuan-tuan. Eh? Dan tadi tuan pengurusi cakap Mak saya sekolah depan tu tuan-tuan memang betul Ini jalan bayam saya kecil-kecil selalu jalan dekat sini Sebab saya punya kampung Di sebelah hotel perdana tu Ada 7-Eleven Belakang tu rumah saya Tapi dah tak ada orang duduk situ lah Tuan-tuan itu dululah So asal mak saya memang orang Kelantan Saya tak makan budu Tapi saya minum Tapi saya tak boleh cakap Kelantan lah tu Sikit-sikit boleh lah So saya minta izin nak kecek luar Boleh tuan-tuan? Boleh tak? Eh? So hari ni Anwar Ibrahim tak ada tuan-tuan Dia pergi Afrika So kita nak dia menjawab soalan macam-macam masalah dalam Malaysia ni Tapi dia pergi luar negeri ya. Eh? Zafrul pun mengikut dia Walaupun ke Kemboja, ke Ethiopia pun dia ikut tuan-tuan ha. So saya ingat Dia pergi ke sana buat apa? Kita macam-macam masalah dekat sini betul tak? Dengan kita punya artikel art tadi tu Yang berapa trilion dia sign ni tuan-tuan Saya tiga hari lepas Saya ada mesyuarat Dengan Tiga orang Bekas menteri Seorang empat orang bekas menteri Dan seorang bekas Peguam negara tuan-tuan eh? Dua Bekas Menteri undang-undang seorang bekas menteri MITI dan seorang lagi bekas menteri luar negeri dan bekas peguam negara. So dalam mesyuarat itu mereka bincang pasal benda inilah. Pasal artikel untuk kita punya trade agreement ni. Dan mereka sebulat suara mengatakan bahawa perjanjian yang kita sah ini menggadaikan negara. Dan merupakan perjanjian yang terbodoh dalam sejarah Tuan-tuan setuju tak? Ha, terbodoh dalam sejarah tuan-tuan Macam mana kita boleh sign pun dia tak tahu Dia kata, dia orang pelik macam mana Anwar Ibrahim Boleh sign benda ini Dan dalam mesyuarat itu mereka tanya Anwar Ibrahim tak baca ke benda ni? Saya rasa memang dia tak baca tuan-tuan Sebab dia malas membaca betul itu hari ada dalam interview eh arwah Tun Daim punya bekas eh, isteri kata apa dia kata Anwar Ibrahim ni suka jalan-jalan kuat melenting dengan tak suka membaca tuan-tuan eh sebab saya tak tahu sama ada dia baca dia tak faham atau dia tak baca langsung eh ada dua-dua berkenaan itu sebab kalau kita tengok dalam perjanjian itu saya cerita secara cepat tuan-tuan eh dalam perjanjian itu ada lebih kurang 80 Perkataan shall, shall ni wajib kita buat Tapi untuk Amerika cuma ada lima tak salah saya ha. Kita wajib ini, wajib itu, wajib ini, wajib itu Lepas tu tuan-tuan tahu berapa yang kita bagi kepada Amerika ni Kita sign, itu hari saya berucap di Melaka Masa hari dia sign itu saya kata kita sign satu trilion. Satu trilion kita kena beli ini, kita kena beli itu tuan-tuan daripada Amerika ini. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak satu trilion ini dalam satu masa kita sayang ini, satu hari aja kita janji untuk bagi mereka macam-macam kontrak satu trilion ni banyak mana. Tuan-tuan tahu kita punya REE yang kita kata tadi, YB cakap tadi pasal REE, eh? rare earth kita, nadir bumi kita. Satu Malaysia ini, yang nadi bumi REE kita dalam ada dalam tanah ini tuan-tuan berjumlah 700 bilion so kalau kita korek semua REE ini kita proses nilai dia cuma 700 bilion tapi dalam satu hari Anwar Ibrahim Sain 1 trilion dia bagi lebih besar daripada semua nadi bumi yang kita ada dekat Malaysia ini emas. Tuan-tuan ada emas. Saya nasib baik hari ini datang naik kapal terbang. Kalau saya naik kereta, saya pun bawa dulang. Sama saya nak pergi juga. Emas dekat Kelantan ni tuan-tuan, dianggarkan yang kita dah buat prospekter, tak salah saya lebih kurang 200 ribu ounce. Tapi sebenarnya mungkin lebih daripada itu. Okeylah, kita ambil dalam 500 ribu ounce lah. Satu oun 31 gram, 1 gram sekarang berapa kak? 999, dalam 600, betul? 600. Kalau 600, maksudnya nilai yang ada di dalam di Kelantan ini untuk empas, dalam 3 bilion ke 5 bilion. 3 ke 5 bilion, campur dengan nilai REE itu tuan-tuan, 700 bilion, 705 bilion emas. Masih tak cukup jauh berbanding dengan apa yang Anwar Ibrahim sign tu dia sign 1 trilion sebab itu kita marah macam mana bila dia sign ini dia tak bawa pergi parlimen ini bukan 1 juta bukan 100 juta ini 1 trilion Awak korek awak punya RE, korek emas. Esok dapat semua emas, semua RE. Masih tak sama dengan satu trilion yang dia janji. Ini masalah dia tuan-tuan. Dia tak pergi. Dia buat begini. Lepas itu, bila kita tanya dia, dia tak menjawab lah. Dia kata, ini kuasa lah. Eh? Ha? Kuasa dia lah. Nak sign ke bagaimana. Saya nak, ini, saya nak bawa benda ini saya nak syorkan agar kita buat apa yang orang kata siasatan sama ada apa yang dia buat ini melanggar undang-undang atau tidak. Mungkin kita buat boleh buat laporan polis eh. Laporan polis. Sama ada apa yang dia buat ini adalah di bawah bidang kuasa dia ke tidak. Sebab kalau dalam perkara sebesar ini sepatutnya dibawa ke parlimen eh itu Dibawa ke parlimen. Banyak Datuk Taki peguam, YB pun peguam eh. Setahu saya lah dalam perkara yang tidak dinyatakan dalam akta atau undang-undang sebesar ini mereka kena bawa pergi parlimen. Tapi dia bawa ke tidak tuan, -tuan. Kita nak bincang pun tak boleh. Eh? Kita nak bincang pun tak boleh. Dan lepas itu tuan, -tuan kita sign ni beria. Satu trilion ini tuan-tuan. Di Amerika pun tak setuju. So kerajaan kita Anwar Ibrahim beria sign 1 trilion untuk bantu syarikat-syarikat yang ekspor ni kebanyakannya bukan syarikat kita pun. Saya dah bagi tahu itu hari, ini syarikat Amerika. Yang syarikat hantar chip-chip ni semua, semiconductor ni siapa? Intel, Western Digital, Hewlett Packard. Ini syarikat siapa tuan-tuan? So syarikat Amerika buka kilang dekat sini, dia produce barang dia Nak hantar balik barang dia masuk Amerika Dia kena cukai tarif Yang kita tak pasal-pasal melompat Nak tolong bayarkan buat apa betul tak? Dan bukan sikit-sikit Satu trilion Kita janji pada mereka ini Dan kita tengok dalam 2-3 hari ini Minggu lepas Dalam mesyuarat dengan bekas-bekas menteri dan bekas peguam negara itu pun saya cakap Saya kata di Amerika pun dia tak setuju benda ini sebab bila Trump buat macam ini, harga barang di Amerika menaik. Harga dia punya harga daging, tuan-tuan, dengan kopi dia naik. Jadi satu pound sepuluh dolar menjerit orang Amerika, dia pun tak setuju. Mahkamah Amerika pun telah membuat keputusan bahawa tarif Trump ini melanggar undang-undang. Dia masih buat rayuan dekat situ. So dia orang pun tak nak, dia pun tak setuju kita beria pergi sain. Masuk akal ke tak tuan-tuan? Tak masuk akal. So sebab tu saya tak faham lah. Sama ada mungkin kita faham lah. Tetapi mereka yang tak faham tetapi dia beria sangat. Mungkin terlampau try hard sangat nak impress Donald Trump. Dapat pen sampai berjoget-joget tuan-tuan. Satu trilion kita gadaikan. Dan lepas tu tuan-tuan tahu apa yang kita janji. Satu trilion itu tak campur yang itu dah campur yang berapa 30 biji kapal terbang dengan ada 30 biji Boeing itu. Lepas itu kita kena beli ni. Kita punya apa kita kena beli gas daripada Amerika 3.4 bilion US dollar. 3.4 bilion US dollar ni dalam berapa? 13 bilion ringgit lebih kurang macam tu tuan-tuan. Kita pengeluar gas. Kita keluarkan gas di Malaysia. Sarawak, Sabah keluarkan gas. Di Terengganu, di Natuna ni pun ada gas. Bila kita yang keluarkan gas, apa sal pula kita kena beli daripada Amerika, betul tak? Jauh tu. Dan apa implikasi kepada kita? Apa implikasi kepada tuan-tuan? Bila kita komit nak beli gas dengan berapa belas bilion ini, ini duit Petronas. Setiap tahun Petronas bagi kepada kerajaan persekutuan dalam 30 bilion, ada sampai 50 bilion. So 30 ke 50 bilion. Tapi bila dia komit nak beli daripada Amerika, Petronas kena beli daripada mereka bagi separuh daripada yang kita bagi dividen ini. Dia bagi dividen. So kalau Petronas kena beli daripada Amerika tuan-tuan, kurang duit dia, bila kurang duit dia, dia boleh bagi dividen tak pada kerajaan? Bila dia tak boleh bagi dividen, apa jadi dengan kita punya ini tuan-tuan? Kita nak tuntut royalty. Tuan-tuan dulu tuntut royalty, betul? Terengganu tuntut royalty. Di Sabah, saya nak cakap dalam live ini. Awak tuntut 40% revenue daripada kerajaan persekutuan. Sekarang saya nak cakap kepada pengundi-pengundi Sabah dan orang-orang Sabah. Awak ingat Anwar Ibrahim akan tunai ke tidak? Saya tak rasa Anwar Ibrahim tunai. Saya rasa dia tak akan tunai dan dia tak boleh tunai. Macam mana dia nak tunai? Dia sign dengan Amerika ni nak beli macam-macam. Pakai duit siapa? Petronas, betul? Dah bila Petronas kurang duit, macam mana nak bagi awak 40%? Macam mana nak janji dengan apa Petros lagi Sarawak pun akan terkesan. Tuntutan kita punya royalty minyak dan sebagainya Kelantan dengan Terengganu pun kita tak dapat dia dah janji di sana betul tak bila kita minta tuan-tuan bila Kelantan minta Terengganu minta royalty dia bagi ke tak dia tak bagi tapi bila Amerika minta suruh beli dia bagi ke tidak dia bagi so kenapa bila kita cakap pasal ekonomi tuan-tuan cakap pasal ekonomi dia cakap apa? Ah dia kata awak orang perikatan nasional, orang PAS tak payah cerita pasal ekonomi lah sebab tengok negeri-negeri Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis dia kata ekonomi tak maju dia cakap. Saya balas balik pada dia. Macam mana kita nak apa ni orang kata nak membangunkan ekonomi bila pitih siapa yang pegang tuan-tuan? Kerajaan persekutuan yang pegang, betul? So kita berusaha, kita bekerja di Kelantan, di Tengganu, di Kedah, Perlis. Tapi bila cukai dan bila hasil bumi, duit siapa dapat? Dia dapat. Dia pegang back duit. Lepas itu, eh, bila kita tak boleh belanja, dia menyalahkan kita. Betul ke tidak itu tuan-tuan? Tak boleh macam itu. Dan bila kita tuntut duit minyak, duit royalti dan sebagainya, dia tak nak bagi. Tapi dia bagi ke Amerika. Dalam annex itu saya tengok tuan-tuan, arang batu. Arang batu pun kita kena beli daripada Amerika. Logik ke tak logik ni arang batu kita nak beli Amerika? Sikit punya jauh tuan-tuan. Dalam perjanjian itu bukan saja kita kena beli gas ini 3.4 bilion, arang batu pun kita kena beli daripada Amerika. So jumlah segala benda yang kita janji dengan Amerika ini adalah 1 trilion lebih banyak daripada jumlah REE yang ada bawah tanah dan lebih banyak 20 kali ganda tak salah saya lebih banyak bukan 20 kali ganda 200 kali ganda 200 kali ganda lebih banyak daripada jumlah emas yang ada dekat Kelantan ni. Tonton lombong emas saya cakap tadi 5 bilion kan Dia janji 1 trilion 1 trilion itu adalah 200 kali ganda jumlah emas yang ada di Kelantan Satu hari saja dia sign dia bagi ke sana Sebab itu ini tuan-tuan adalah satu yang amat membimbangkan Sebab itu saya setuju Dengan pemuda PAS Dengan tuan-tuan dalam Perikatan Nasional Kita kena turun beramai-ramai tuan-tuan kita buat himpunan Tuan-tuan setuju ke tidak? Setuju sebab kajian hari ini di parlimen dia tak nak dengar kita cakap. Bila kita tanya dia keluar dewan, betul? Ha, dia tak jawab, dia keluar dewan, lepas tu dia tempelaknya kita. Bila YB Fadli tanya, dia kata apa soalan je ni macam ni, dia tak nak menjawab soalan. So kita kena tunjuk kepada mereka. Ingat masa Aisyah dulu tuan-tuan, puan. Kita turun beramai-ramai, betul tak? Saya ingat isu ni adalah lebih besar daripada Aisyah. ISO to treaty kita kena ratify tuan-tuan. Ini dia dah sign. Ekonomi kita macam mana akan jadi? Nah, ini yang menjadi masalah. Lepas itu siapa yang kena melawan mereka daripada isu dalam isu ini tuan-tuan? Kita lah. Tadi YB kata kita nak harapkan kepada kawan kita. Saya dulu dalam AMNO. Tapi sekarang AMNO di atas dah jadi AMDAP. Saya Abdo no Original, tuan-tuan. Ramai dia akan umbi orang Abdo no Original. Dia tak setuju dengan pemimpin atas Amdap ini. Tapi orang Amdap ini tak boleh nak bersuara. So saya nak tengok dalam isu perjanjian perdagangan ini, pemimpin-pemimpin Amdap -pemimpin ni cakap apa, tuan-tuan? Bila kita buat himpunan nanti, apa pemimpin-pemimpin Amdap -pemimpin ni cakap? Betul tak? Lepas ni apa lagi nak jadi? Berapa tahun Anwar Ibrahim memerintah, dia dah perkenal macam-macam. Itu hari dia perkenalkan Ura. Tuan-tuan ingat? Bila dia perkenalkan Ura, habis. Kampung Sungai Baru itu hari. Nasib baik kita di parlimen itu hari, kita lawan. Wabi Taki, Wabi Fadli, lawan di parlimen. Ha, tak jadi dia sain, dia tangguhkan sebentar. Kalau tidak, apa akan jadi? ura nombor 1. Lepas tu benda ini lagi tuan-tuan, 1 trilion habislah. Dan lepas ini dia tahu dia tidak boleh menang PRU16, lepas tu dia akan buat persepadanan semula pula. Dia akan buat. Saya jamin dia akan buat. Sebab kalau dalam persepadanan biasa saya tak rasa mereka boleh kekal berkuasa. So bila dia buat persepadanan semula, tuan-tuan di Kelantan, sekarang ada berapa 14 parlimen kemungkinan tuan-tuan dapatlah 2 atau 3 parlimen yang tambahan 2 3 parlimen tambahan tetapi di Selangor dan Pulau Pinang berapa puluh parlimen dia tambah apabila perkara ini berlaku tuan-tuan kita orang-orang kita mengundilah perikatan nasional 100% sekalipun tetapi kita masih tidak boleh bentuk kerajaan bila kita tidak boleh bentuk kerajaan nanti sebab mereka buat perkara-perkara pelik macam ini, lagilah banyak dasar-dasar yang dia buat. Bukan sekadar dia buat ura, dia buat perjanjian dengan Amerika. Ini yang menjadi masalah tuan-tuan. Sebab itu kita kena tolak mereka-mereka ini. Di Sabah, Anwar janji 40% tapi lepas itu peguam negara pergi rayu. Ini lagi satu tak masuk akal. Kalau dia setuju nak bagi 40%, dia rayu ke tidak? Dia tak rayu. Macam mana setuju tapi rayu, ini tak masuk akal pada saya. So, sebab itu orang Sabah, awak percaya kepada Anwar Ibrahim? Saya tak percaya. Kalau dia undi lagi Anwar Ibrahim, dan parti-parti mereka di Sabah ini, saya tak tahulah apa lagi yang mereka kena lepas ini. Ini lima tahun punya perkara. Eh? Sebab itu mereka kena tengok benda ini. Kalau dia setuju, dia tak rayu. Kali ini dia setuju, pada dia kata dia setuju tetapi dia rayu 40% tu tuan-tuan. So banyak perkara-perkara begini yang terjadi pada kita secara halus tuan-tuan, kita akan hilang. Kita dah tak ada kuasa politik dah tuan-tuan eh. Di Kelantan mungkin awak tak rasa sangat. Sebab awak masih memerintah kerajaan negeri. Saya di Selangor. Di Selangor kita dah rasa. Kuasa politik tidak ada, kuasa ekonomi kita memang dah lama tak ada. Dulu tuan-tuan, masa kita apa jadi kajian barisan nasional, perikatan nasional dalam kajian persekutuan, sekurang-kurangnya kita ada kuasa politik, betul? Kuasa ekonomi memang kita tak ada. Tapi hari ini siapa yang memegang kuasa politik dan kuasa ekonomi ini DAP. Kita tidak lagi ada kuasa politik. Sebab orang-orang yang menyokong Anwar Ibrahim pada hari ini memberi kuasa kepada DAP untuk berkuasa. Sebab itu dia buat benda-benda macam ini dia tak kisah. Dan dia akan buat lagi. Kalau perkara ini berterusan tuan-tuan, saya bimbang akan berlaku ketidakstabilan pada kita punya negara ini. ini yang menjadi masalah. Bila politik tak seimbang, ekonomi pun macam mana? Akan jadi apa orang kata Perkara yang kita Kita haraplah lah Perkara-perkara yang kita tak nak itu Tidak berlaku Dan sebab itu Saya nak cakap Malam ini nak dekat pukul 12 ni tuan-tuan Saya pun tak mahu panjang-panjang lah eh. uh, Tapi saya nak cakap serius Benda ini adalah satu benda yang Amat membimbangkan Lebih besar daripada ICER Dan ini melibatkan Kita punya keturunan nanti anak cucu sebab mereka ambil hutang ni satu trilion ni kebanyakannya macam mana tuan-tuan bila dia beli Boeing dan sebagainya dia akan ambil hutang bila dia ambil hutang kita yang akan menanggungnya tuan-tuan dia orang ni bila dia dah ambil hutang dapat projek apa semua lepas itu apa berlaku dia tak dia kalah sebagai kerajaan pun dia tak kisah tapi hutang yang dia ambil itu siapa yang kena bayar kita yang kena bayar nanti So sebab itu saya cadangkan Kalau ada himpunan nanti insyaAllah kita akan buat lepas PRN Saya tak tahu bergantung pada pas eh? Saya akan turun dan saya jemput tuan-tuan kita turun beramai-ramai Boleh tuan-tuan? Boleh. Boleh insyaAllah Kita tunjuk kepada Anwar Ibrahim dan kuncu-kuncu dia ni Yang kita tak setuju dengan perjanjian dengan Amerika ni Betul tuan-tuan? Kita tolak perkara-perkara ini sebab ini melibatkan masa depan kita tuan-tuan. Kita tak setuju sebab kita yang akan membayar benda-benda ini semua. Dan itulah tuan-tuan, kita tak boleh terima benda ini. Dan selepas ini akan berlaku PRN-PRN lagi. Ini di Sabah, saya tak tahu siapa akan menang sebab banyak sangat parti yang bertanding. Lepas itu di Melaka kita akan tengok macam mana dan di Johor macam mana. Kalau orang tanya saya bila PRU akan berlaku, saya kata lambat lagi lah 2 tahun ada orang kata cepat-cepat PRU akan berlaku. Tapi saya tak rasa begitu tuan-tuan. Eh? Uh, Puan-puan sebelah sana, Anwar Ibrahim memang dia kata dia nak penatkan kita lah Bang Kali. Eh? Saya ingat dia kata akan berlaku cepat-cepat saya tak tahulah. Tapi saya rasa dia akan push sampai ke ujung penggal lah. Sebab buat apa eh? dia buat PRU awal, dia pun tak confident dia boleh menang atau tidak. Dan dia masih perlu buat persempadanan semula. Dan itu satu, satu lagi kalau dia buat PRU awal dia tak boleh spend budget, ada dua kali budget lagi dia nak spend tuan-tuan. Eh? So saya ingat dia akan push awal tetapi kenapa saya cakap macam ini sebab bila perkara ini berlaku dia akan push lagi dua tahun maka kita pun kena istiqomah lah. Dia nak penatkan kita, dia nak terus kita suruh kita masuk gear 5 berkali-kali. Ha, so kita dah masuk gear 5 kita penat tak berlaku-berlaku lagi PRU. Lepas tu bila kita dah habis gas dah, time tu dia buat PRU. Saya rasa macam itulah strategi dia tuan-tuan eh. Saya dengar cerita dia akan bertanding di Putrajaya. Ha, di rumah saya. Saya nak pindah Putrajaya. Dulu saya apa ni duduk Putrajaya, lepas tu saya keluar Putrajaya ni saya nak masuk oleh Putrajaya. So Anwar Ibrahim akan bertanding di kawasan di rumah saya di Putrajaya. Saya tak tahulah macam mana eh? Lawan Perikatan Nasional Lawan Datuk Razie Jidin eh? So Datuk Razie Jidin Awak kena apa, kerja kuat sikit lah Sebab Anwar Ibrahim saya dengar cerita Dia akan bertanding di Putrajaya Tapi di mana pun dia bertanding nanti tuan-tuan Kita akan lawan dia habis-habisan lah InsyaAllah Sebab kita tak boleh benarkan Dia berturusan begini dan kita kena tolak perjanjian-perjanjian ini. Kita ada 60 hari eh, untuk amend benda itu, tadi YB dah cakap tadi Dulu dia sign dulu, lepas tu sekarang baru dia kata dia akan buat perubahan Kita ni biasa, sebelum sign perjanjian lah kita akan buat perubahan, kita kena buat perubahan betul Tetapi ini tidak tuan-tuan Lepas dia sign, lepas tu kita, apa orang kata menegur-menegur baru dia nak buat perubahan Ini tak boleh lah tapi saya kata begini pada Zafrul dengan apa ni dengan Anwar Ibrahim, kita tak nak perubahan-perubahan itu, kita nak dia batalkan terus. Tujuh tuan-tuan. Sebab kalau dia tak batalkan, maka kita yang kena bayar benda ini. Dia orang peduli apa? Betul, duit kita yang dia gunakan nanti. Dan akhir kata tuan-tuan, bila kita buat perhimpunan nanti, kita turun beramai-ramai, biar satu Malaysia turun, kita tunjuk pada mereka, kita tak setuju dengan apa yang mereka buat itu tuan-tuan. Boleh tuan-tuan? Yeah. Ha, nanti kita akan bincang lagi perkara ini Dengan itu tuan-tuan Saya pun tak mau panjang-panjang nak dekat pukul 12 ini Saya pun tengok tuan-tuan dah Apa ni? Tuan-tuan pun dah habis gas lah <laughs> So saya ingin ucap terima kasih banyak-banyak lah Nanti kita berjumpa lagi lah InsyaAllah Uh, kita jumpa di media sosial Atau di arena yang lain Sekian wabillahi taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Tuan Terima kasih kepada Tuan Isyam Jalil Atas uh, ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi